Miss. Barramundi. Barramundi. Oh, nice. What's up? What's up? Barramundi. Ooh. Good size. 2 kilo. La pan kilo. Fish on. Wow! Barramundi. Barramundi. Wow! What's up? Let's move. Yeah. Whoa. Precise. Barramundi. Wow! Nice. Nice jump. Banyak ikan, pasti banyak. Berapa? Oh, 10 kilo. Iya. 10. Release.
Okay, bye bye. Mantap. Satu lagi.